Tumpuan berita malam ini. Kerajaan Persekutuan bincang penyelesaian isu projek tertangguh di Sarawak. Kerajaan salur bantuan 2.83 juta ringgit kepada mangsa bencana di Sarawak. 84 rakan strategik JKM diberi pengiktirafan. Assalamualaikum dan salam Sarawak maju makmur bersama saya Fidah Matrang. Kertas Kabinet akan dikemukakan bagi membolehkan pelaksanaan projek di Sarawak disesuaikan mengikut keperluan negeri yang mungkin berbeza daripada semenanjung Malaysia. Timbalan Perdana Menteri merangkap Menteri Peralihan Tenaga Transformasi Air. Datuk Sri Fadilah Yusuf menegaskan keperluan untuk mendapatkan hala tuju dasar daripada kabinet bagi memastikan keberkesanan pelaksanaan projek di Sarawak terutama di kawasan terpencil. Menurutnya model yang dicadangkan untuk Sarawak juga berpotensi digunapakai pakai di Sabah terutamanya bagi kawasan luar bandar. Kata uh, kawasan yang terpencil untuk membina sekolah uh, yang dibangkitkan oleh kementerian uh, pelajaran tadi ialah mereka masalah menghadapi masalah. Pertama bukan saja di segi peruntukan Uh, tapi dia dari segi kontraktor yang terlibat bila men, melaksanakan projek menghadapi masalah satu logistik kedua dari segi sumber manusia ketiga dari segi material dan akhirnya projek tak dapat dilaksanakan dan bila projek tak dapat dilaksanakan sebab kaedah tender jadi akhirnya projek ni jadi ter, tergendala uh, malah ada projek paksa dibatalkan Beliau berkata demikian selepas mempengerusikan mesyuarat Majlis Tindakan Pembangunan Negeri Bilangan 1 2025 MTPNG bersama Timbalan Premier Sarawak Dato' Amar Douglas Ugambas di Wisma Bahasa Malaysia pada Isnin. Datuk Sifadila menambah hala tuju jelas dari Kabinet diperlukan bagi menangani isu-isu ini secara khusus dan memastikan kelancaran pelaksanaan projek di negeri ini. Tut hadir dalam mesyuarat itu ialah setiausaha kerajaan Sarawak Dato' Amar Muhammad Abu Bakar Mazuki, Timbalan Menteri di Jabatan Premier Sarawak, Undang-Undang MA63 dan Hubungan Negeri Persekutuan. Dato' Syarifah Hasidah Said Aman Ghazali, Timbalan Menteri di Jabatan Premier Sarawak, Buruh Immigration dan Pemantauan Projek. Dato' Gerawat Gala, Timbalan Setiausaha Kerajaan Sarawak, Perancangan Ekonomi dan Pembangunan. Dato' Sri Dr. Muhammad Abdullah Zaidel dan Peguam Besar Sarawak Dato' Sri Safri Ali. Sementara itu, Dato' Sifadillah memberitahu Kerajaan Persekutuan telah menyalurkan peruntukan khas berjumlah RM2,831,000 kepada Kerajaan Sarawak bagi membantu mangsa bencana banjir, kebakaran dan tanah runtuh di negeri ini. Jelasnya bantuan tersebut disampaikan melalui Dato' Amar Douglas Ugah yang juga pengurusi jawatan Kuasa Pengurusan Bencana Negeri Sarawak, JPBNS. Kepada esta... Apa nama? Mangsa-mangsa banjir, tanah runtuh dan juga kebakaran diserahkan kepada datuk Amir Dagalus selaku pengurusi Majlis Kuasa Bencana Negeri Sarawak untuk diagihkan kepada mangsa-mangsa melalui kerajaan Negeri Sarawak Tambahnya peruntukan khas yang telah diumumkan oleh Perdana Menteri bahawa Sri Anwar Ibrahim itu akan disalurkan dalam bentuk bantuan tunai sebanyak RM1000 kepada setiap keluarga yang terkesan akibat bencana. Daripada jumlah keseluruhan sebanyak RM2.783.000 diperuntukkan kepada 2783 keluarga yang terjejas akibat banjir dengan penyelarasan oleh JPBNs Selain itu, bantuan turut diberikan kepada mangsa kebakaran di rumah Paulus Anak Yan, Sungai Bawan, Kanuit melibatkan sembilan keluarga dengan jumlah RM9,000. Bagi mangsa tanah runtuh pula, sebanyak RM31,000 diperuntukkan kepada 31 keluarga di Miri, manakala 8 keluarga di Bintulu menerima sejumlah RM8,000. Sebanyak 84 rakan strategik Jabatan Kebajikan Masyarakat JKM Sarawak diberi pengiktirafan sebagai tanda perhagaan atas sokongan berterusan khususnya dalam menjayakan inisiatif Kerajaan Sarawak. Menteri Pembangunan Wanita, Kanak-kanak dan Kesejahteraan Komuniti Sarawak, Datuk Sri Fatimah Abdullah berkata, selain memberi pengiktirafan atas usaha mereka membantu mangsa bencana ketika musim monsun timur laut yang lalu, ianya turut mengiktiraf agensi dan badan bukan kerajaan NGO yang menjayakan usaha JKM seperti kenyalang Gold Card, Senior Citizen Health Benefit, bantuan khas pesakit buah pinggang, bantuan perubatan serta bantuan alat tiruan atau alat sokongan. Rakan strategik semasa bencana musim monsun Timur Laut telah membantu banyak membantu kejayaan perkhidmatan yang telah kita berikan di pusat pemindahan sementara dari segi menyediakan logistik, kekuatan anggota, menyumbang makanan dan keperluan kepada mangsa dan lain-lain bantuan secara langsung atau tidak sentiasa yang ini sangat kita hargai dan sangat dihargai oleh mangsa banjir Beliau berkata demikian ketika berucap dalam majlis apresiasi bersama rakan strategik JKM yang diadakan di Hikmah Exchange Event Center pada Ahad. Mengupas mengenai bantuan yang telah disalurkan kerajaan Sarawak pada banjir lalu, Datuk Sri Fatimah mendedahkan bahawa sebanyak 15.5 juta ringgit telah diperuntukkan bagi membantu 123,555 orang mangsa daripada 34,623 keluarga. Dalam pada itu katanya JKM telah memperuntukkan dan mengendalikan beberapa bantuan seperti bantuan keuangan, klinikal dan sokongan untuk para pesakit kanser dan buah pinggang sebagai alternatif dan pelengkap kepada bantuan kesihatan utama dari agensi bertanggungjawab Kementerian Kesihatan. Selain rakan strategik, turut diraikan seramai 30 klien JKM bahagian Kuching yang menerima sumbangan berupa wang tunai dan bakul makanan sempena Hari Raya yang bakal tiba. Seramai 200 kanak-kanak daripada kumpulan sasar Yayasan Kebajikan Negara Malaysia, YKN tampil ceria apabila menerima sumbangan pakaian raya baru menerusi program Sinar Syawal YKN 2025 yang berlangsung di Maidin Vista Tungku, Kuching, Padahal. Program tajaan bersama Alliance Islamic Bank Berhad ini disempurnakan oleh Menteri Pembangunan Wanita, Keluarga dan Masyarakat merangkap pengurusi YKN, Datuk Seri Nancy Sukri dalam ucapannya, beliau menghargai keprihatinan Alliance Islamic Bank dalam membantu kanak-kanak kurang berkemampuan agar dapat meraihkan idul fitri dengan lebih makna. Alhamdulillah, wajah-wajah ceria mereka sewaktu menerima pakaian baru cukup menyentuh hati dan kita dapat melihat dapat lebih peluang untuk memilih untuk dinyampun yang penama memilih warnanya Uh, apa yang mereka suka fashionnya atau lagi yang mempupukan kan suka memilih fashion-fashion uh, yang mereka sukai jadi alhamdulillah lah jadi dengan adanya program seperti itu kadang-kadang dapat membeli pakaian masing-masing untuk hari raya memang kita ketahui dan fahami ada juga merasakan begitu berat untuk membelanjakan um, kalau anak ramai jadi um, saya haraplah uh, kami di sini semua mengharapkan sumbangan ini dapat membantu mengurangkan sedikit bebanan ibu bapa dan juga penjaga serta uh, menceriakan suasana sambutan hari ini, raya nanti. Atau Sri Nancy turut mengajak lebih banyak syarikat korporat menyokong program kebajikan melalui tanggungjawab sosial korporat CSR bersama YKN. Seramai 150 kanak-kanak menerima pakaian raya di Maidin Vista Tunku, Kuching manakala 50 lagi menerima sumbangan dalam majlis di Lundu pada Sabtu. Selain itu Alliance Islamic Bank turut menaja duit raya untuk 200 kanak-kanak pada program berasingan minggu hadapan. Kerajaan Persetuan akan membantu dalam kerja-kerja pendalaman batang rajang dan batang ikan bagi mengawal masalah banjir yang sering melanda di kawasan Sibu dan sekitarnya. Menteri Pelancongan Seni dan Budaya Datuk Sri Tiong King Sing berkata perbincangan mengenai perkara itu telah diadakan bersama Perdana Menteri Datuk Sri Anwar Ibrahim baru-baru ini. Baru-baru ini saya berbincang sama Perdana Menteri yang beberapa hari yang lepas, saya minta lapan tu mesti motorize ini sungai uh, Rajang River, uh, berdua, uh, Rajang River atau Bung Igang River. Uh, kita mesti membuat dredging. Pasal banyak situation sudah ada di Tanjung-Tanjung ataupun di uh, Sululuti uh, itu apa Tanjung Mani itu air tidak boleh suruh kepada sana. Kita boleh nampak pindang sama sedikit itu air pun mati. Ya. Tidak boleh, tiada macam tutup air, tiada keren kita pun nampak kita berapa hujan sehari dua hari saja kita terus banjir. Katanya kepada media semasa melawat pusat pemindahan sementara PPS Dewan Komuniti Sibu Jaya pada Sabtu. Menurut beliau langkah ini penting kerana masalah aliran air yang tersumbat menjadi punca utama banjir di kawasan berkenaan. Katanya pendalaman sungai akan memastikan kapasiti sungai meningkat sekaligus membantu mengurangkan risiko banjir besar. Selain itu, Datuk Sri Tiong King Sing turut menggesa orang ramai untuk tampil membantu mangsa banjir di PPS, walaupun bantuan daripada agensi kebajikan dan kerajaan sudah disalurkan. Projek menaik taraf jalan Lingkai Cheng akan segera dimulakan sebaik sahaja bencana banjir di Sibu pulih sebenarnya. Timbalan Menteri Kesihatan Awam Perumahan dan Kerajaan Tempatan Sarawak, Datuk Michael Tiang Mingti berkata, perbincangan juga telah diadakan dengan pengurusi Majlis Perbandaran Sibu, MPS Clarence Ting Ing Ho, mengenai kaedah memulakan kerja menaik taraf. Menurutnya, kerja menaik taraf ini meliputi kawasan yang paling terjejas dari permulaan Jalan Lingkai Cheng hingga ke jambatan di hadapan Swan Square. Actually, efek urusan merah, supaya semua merah people, the tekuk people, bawa asam people. Uh, so once the, we don't want to see that road be paralyzed by flood anymore. So if uh, so, I just urge the public to be patient. Yeah, we already get our that uh, road projects, right? The upgrading projects are uh, paperwork ready as soon as possible. Yeah, we are soon going to commence the work. I'm very confident. I'm very confident that the work will be commenced once the file is over. Beliau berkata demikian ketika ditemui pemberita selepas majlis pelancaran kempen jualan bendera tahunan Bulan Sabit Merah Malaysia Cabang Sibu 2025 di Star Mega Mall pada Sabtu. Ahli Dewan Undangan Negeri ADUN Pelawan itu memohon kesabaran orang ramai kerana projek ini telah diluluskan dan proses dokumentasi sedang diselesaikan. Jaringan jalan Lingkai Cheng kembali dinaiki air susulan hujan lebat berterusan beberapa hari lalu dan hanya dapat dilalui oleh kenderaan berat. Keadaan ini memaksa pengguna jalan raya mengambil jalan alternatif yang mengakibatkan Beberapa jalan di sekitar pusat bandar sibu mengalami kesesakan lalu lintas yang teruk. Baik sekian Buletin Lukas bersama saya Firdaus Matrang. Sila like, share dan follow semua platform media sosial Lukas termasuk portal lukas.sarawak.gov.my dan Lukas channel di YouTube untuk perkembangan terkini berita dari Sarawak. Mengakhiri buletin Lukas dengan paparan timbalan Perdana Menteri merangkap Menteri Peralihan Tenaga dan Transformasi Air, Datuk Sri Fadilah Yusuf, mempenguruskan Masyarakat Majlis Tindakan Pembangunan Negeri Bilangan 1-2025 MTPNG bersama Timbalan Premier Sarawak, Dato' Ahmad Douglas Ugambas di Wisma Bapak Malaysia pada Isnin. Hashtag Saluran Informasi Rakyat Salam Mukas.